يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وآننا أسرفنا على لظى أسرفنا. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وآننا أسرفنا على لظى أسرفنا. فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات. فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وآننا أسرفنا على لظى أسرفنا. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وآننا أسرفنا على الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين. وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون. ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله. لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون. أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون. ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
Dan di antara mereka ada yang beriman kepada Al-Quran. Dan ada di antaranya yang tidak beriman langsung kepadanya. Dan ingatlah, Tuhanmu lebih mengetahui akan orang-orang yang melakukan kerosakan. Dan jika mereka terus-menerus mendustakanmu, wahai Muhammad, maka katakanlah, bagiku amalku dan bagi kamu pula amal kamu. Kamu tidak bertanggungjawab akan apa yang aku kerjakan. Dan aku juga tidak bertanggungjawab akan apa yang kamu kerjakan. Dan di antara mereka yang ingkar itu ada yang datang mendengar ajaranmu dengan tidak mendapat faedah sedikit pun sebagai orang pekak. Maka engkau, wahai Muhammad, tidak berkuasa menjadikan orang-orang yang pekak itu mendengar. Juga kalau mereka menjadi orang-orang yang tidak mahu memahami perkara yang didengarnya. Dan di antara mereka pula, ada yang memandang kepada perkara-perkara yang engkau tunjukkan, tetapi mereka tidak nampak kebenarannya sebagai orang buta. Maka engkau, wahai Muhammad, tidak berfaedah menunjuk jalan kepada orang-orang yang buta. Juga kalau mereka menjadi orang-orang yang tidak mahu melihat perkara yang engkau tunjukkan itu. Sesungguhnya Allah tidak menganiaya manusia sedikit pun. Akan tetapi manusia jualah yang menganiaya diri mereka sendiri. Dan ingatlah, masa Tuhan himpunkan mereka pada hari kiamat kelak. Dengan keadaan mereka merasai seolah-olah mereka tidak tinggal di dunia. Melainkan sekadar satu saat sahaja dari siang hari. Mereka akan berkenal-kenalan sesama sendiri. Sesungguhnya, rugilah orang-orang yang telah mendustakan hari menemui Tuhan, hari menemui Allah, untuk menerima balasan. Dan yang tidak mendapat petunjuk ke jalan mencari untung semasa hidup di dunia. Dan jika kami perlihatkan kepadamu, wahai Muhammad, akan sebahagian dari balasan azab yang kami janjikan kepada mereka, atau jika kami wafatkan engkau sebelum itu, maka kepada kamilah tempat kembali mereka. Kemudian Allah yang memberi keterangan mengenai apa yang mereka lakukan. Dan bagi tiap-tiap satu umat, ada seorang Rasul yang diutuskan kepadanya. Setelah datang Rasul masing-masing menerangkan apa yang mesti diterangkan. Maka hukuman yang dijalankan di antara mereka dengan adil. Dan mereka tidak dianiaya. Dan mereka yang kafir bertanya, bilakah berlakunya azab yang telah dijanjikan itu? Jika betul kamu orang-orang yang benar. Katakanlah, wahai Muhammad, aku tidak berkuasa menolak mudarat. Dan tidak juga berkuasa mendatangkan manfaat bagi diriku. Kecuali apa yang dikehendaki Allah. Bagi tiap-tiap umat ada tempoh yang ditetapkan. Maka apabila datang tempohnya, tidak dapat mereka melambatkan sesaat pun. Dan tidak dapat mereka menyegerakannya. Katakanlah, sudahkah kamu nampak jalan keluar jika datang kepada kamu azab Tuhan itu? Pada waktu malam atau pada waktu siang? Azab manakah yang orang-orang berdosa itu minta disegerakan? Sedang sebarang azab wajib ditakuti. Patutkah kamu mengingkari azab itu? Kemudian bila ia menimpa kamu, kamu mengakui benarnya. Sedang pengakuan pada masa itu tidak diterima, bahkan dikatakan kepada kamu, sekarang baru kamu mengakui benarnya. Padahal sebelum ini, kamu telah menunjukkan keingkaran dengan meminta disegerakan kedatangannya. Kemudian dikatakan lagi kepada orang-orang yang berlaku zalim itu, rasakanlah azab yang kekal. Tidaklah kamu dibalas melainkan dengan apa yang kamu usahakan di dunia. Dan mereka yang meminta disegerakan azab itu akan bertanya kepadamu, wahai Muhammad, adakah kedatangan azab yang dijanjikan itu benar? Jawablah, ya demi Tuhanku. Sesungguhnya adalah ia benar. Dan kamu tidak sekali-kali berkuasa menahan kedatangannya. Dan pada masa itu sekiranya tiap-tiap seorang yang berlaku zalim kepada dirinya sendiri atau kepada orang lain mempunyai segala yang ada di bumi, tentulah ia rela menebus dirinya dengan semuanya itu.
dari azab yang akan menimpanya. Dan mereka tetap akan merasa sesal serta kecewa manakala mereka melihat azab itu. Dan Allah putuskan hukum di antara mereka dengan adil, serta mereka tidak akan dianiaya dengan keputusan itu. Ingatlah, sesungguhnya segala yang ada di langit dan di bumi adalah kepunyaan Allah. Awaslah, sesungguhnya janji Allah itu adalah benar, tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Dialah yang menghidupkan dan yang mematikan, dan kepadanya lah kamu akan dikembalikan untuk menerima balasan. Masih lagi kita berada dalam penafsiran surah Yunus, surah yang ke-10 pada juzuk yang ke-11 pada ayat 40 sehingga ayat 56. Ayat-ayat yang kita bacakan ini menjelaskan dan menerangkan tentang bagaimana sikap orang-orang musyrikin Mekah ketika mana mereka mendengar Al-Quran dan ketika mana mereka mendengar dakwah Nabi SAW. Dan ayat yang kita bacakan ini juga menceritakan tentang bagaimana nikmat dunia itu cuma satu saat, cuma satu detik, satu tempoh yang singkat dibandingkan dengan tempoh dan waktu di hari akhirat kelak. Kemudian pada ayat yang berikutnya, Allah Ta'ala menjelaskan akan janji serta amaran, akan mengazab orang-orang yang menyekutukan Allah, orang-orang musyrikin. Bukan sekadar di akhirat yang merupakan janji abadi dimasukkan dalam neraka, bahkan di dunia lagi. Bahkan Allah Ta'ala berjanji akan menurunkan azab itu ketika mana Rasulullah hidup lagi. Dan ketika mana Rasulullah wafat, akan ditunjukkan bagaimana azab dan siksaan mereka. Disebabkan perbuatan mereka yang menolak, yang mempersendakan, yang mendustakan dakwah yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menolak perkara yang menjadi kewajiban mereka untuk beriman dengannya, sama ada yang bersangkutan dengan keesaan Allah atau bersangkutan dengan kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kebenaran Al-Quran, kebenaran hari kebangkitan dan kebenaran azab Allah. Kelima-lima syubhat, kelima-lima penolakan, kelima-lima kekeliruan yang mereka cuba bangkitkan telah dijawab satu persatu oleh Allah Ta'ala. Sama ada penolakan mereka tentang ketuhanan dengan menyembah berhala-berhala mereka, Allah dah jawab. Dan kesan Allah yang menciptakan langit dan bumi, yang memberi rezeki, yang menjadikan seluruh makhluk-makhluknya, maka Allah dah sebut secara jelas. Sehingga tidak ada sebab untuk menafikannya melainkan keegoan, kesombongan dan kebodohan. Ataupun mereka menolak kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengatakan kenapa tidak diberi kepada orang kaya di kalangan kami, bangsa lain atau sebagainya. Maka Allah Ta'ala telah menjawab, Rasul ini dipilih mengikut kehendak Allah, bukan mengikut piawaian manusia, sebagaimana Allah memilih Rasul-Rasul sebelum itu. Dan Allah Ta'ala telah menjelaskan bagaimanapun Rasul, perangai kamu sama, kamu tetap akan mendustakan. Kemudian Allah Ta'ala juga telah menjawab syubhat, kekeliruan dalam mereka menolak Al-Quran. Maka Allah mencabar mereka membawa Al-Quran seumpamanya. Bila mereka menyatakan Nabi Muhammad reka Quran, Nabi Muhammad yang mengarang Al-Quran, maka Allah Ta'ala cabar bawa Al-Quran sebagaimana yang mereka dengar. Sedangkan mereka ini pakar-pakar bahasa mengetahui keindahan Al-Quran. Dan mengetahui Al-Quran menceritakan suatu maklumat yang tidak pernah diketahui oleh manusia. Sama ada berita yang akan datang yang berkait dengan kiamat, kebangkitan, ataupun berita umat-umat yang terdahulu yang sudah pun terpadam sejarah mereka, yang sudah pun tertanam dalam sejarah mereka, namun dibongkarkan oleh Al-Quran bagi menunjukkan ia datang daripada Tuhan. Dan juga ayat-ayat yang kita bacakan sebelum ini menjawab syubhat mereka tentang hari kebangkitan. Maka Allah Ta'ala telah berkata, yang menghidupkan, ia berkuasa untuk membangkitkan semula. Dan tidak ada bezanya di antara kuasa Allah yang menghidup dan menciptakan dengan kuasa Allah untuk mengembalikan ciptaannya pada asalnya. Kerana Allah yang menjadikan dan memulakan kejadian. Maka Allah ini yang akan menghidupkan kembali. Allah dah beri jawapan. Dan yang kelima, apa yang kita akan huraikan pada malam ini, syubhat mereka tentang azab Allah.
Kalau benar ada azab Allah sebab kami menolak Islam, kami mendustakan Nabi Muhammad, tunjukkan azab ini. Maka Allah Ta'ala menjawab, bagaimana azab ini akan berlaku. Dan ia bukan sekadar telah dijamin oleh Allah, telah diamarankan oleh Allah di hari akhirat kelak, bukan di dunia. Dengan siri-siri kekalahan kamu dalam perang Badar, sehingga peperangan Hunain. Kamu lihat bagaimana hinanya kamu, dikalahkan. Bagaimana pemimpin-pemimpin kamu dikalahkan sebagai bukti azab Allah. Yang Allah jadikan azab itu melalui tangan Nabi SAW dan orang-orang beriman. Dan demikian akhirat yang menanti azab lebih pedih. Dan Allah menceritakan ahwal keadaan mereka waktu ditimpa azab. Maka ini intipati daripada awal pembacaan surah Yunus kita sehingga pada ayat 56 yang kita bacakan malam ini bermula 40 sehingga 56. Maka ia berkisar tentang apa yang saya sebut 5 perkara tadi. Baik, kita lihat penafsirannya. Allah menyebut bermula ayat 40. Wa minhum, di kalangan mereka, yang di kalangan orang-orang yang mendustakanmu wahai Muhammad. Yakni penduduk Mekah. Di kalangan para musyrikin. Baik, asas ayat ini turun kepada musyrikin Mekah. Namun ianya juga merujuk kepada semua orang yang menyekutukan Allah atas dunia ini. Di kalangan mereka ini, Allah Ta'ala menyebut tentang 2 pembahagian mereka. Wa minhum man yu'minu bihi. Di kalangan mereka ada yang membenarkannya. Ada yang kata betul Quran ni Quran. Sebagaimana kita sebut kata-kata Abu Jahal. Membenarkan ia Quran. Tetapi mereka enggan, ego. Mereka ada sebab-sebab yang tersendiri untuk menolaknya. Maka Allah Ta'ala menyebut di kalangan mereka ada yang percaya. Cuma bagaimana kesudahan orang yang percaya ini, sebagian mereka yang bertaubat dari kekufuran dan memeluk Islam. Seperti Abu Sufyan. Ya, akhirnya memeluk Islam sesudah dahulu dia percaya. Tapi dia tidak mahu menerima kerana ego dia. Demikian juga Khalid Al-Walid, anak-anak Al-Walid bin Mughirah, yang tahu benar. Sehingga ketika mana dia siri-siri kekalahannya, maka dia mula nampak. Sehingga dia menghantar surat kepada Amru bin Al-As, kamu dan aku tahu Islam itu betul. Kita tahu lama dah Islam itu betul. Tapi kerana taksub pada kabilah masing-masing, dengki kepada Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib, ia faktor-faktor yang bersifat keegoan, yang menjadi trust penolakan manusia kepada kebenaran walau ia benar. Maka Allah menyebut inkisam, pembahagian manusia secara umum. Ada yang memang percaya, yang mengatakan Al-Quran ini memang datang daripada Allah. Muhammad ini kalau dia tak pernah berbohong dengan kita, masihkan dia nak berbohong dengan Allah. Sebagaimana kata-kata Abu Jahal. Ya, Abu Jahal kata, Inna Muhammadan lam yukadzib ala basharin qat afa yakdzib ala Allah. Muhammad kita kenal lama, dia tak pernah bohong pun kita. Apakah dia nak berbohong dengan Allah? Kalau dia kata wahyu, memang wahyu pun. Dia tak akan berbohong. Ini pengakuan. Ini disebut dengan perkataan yu'min. Baik, kenapa Allah menyebut perkataan yu'min? Tentang yu'min di sini memberi maksud secara umum yang dipercaya. Masalah percaya yang akhirnya membawa keimanan ataupun tidak, itu hal yang lain. Sebab itu kata ulama mufassirun, mereka mengatakan al-musyrikuna fil hali wastikbali fariqan. Fariqun yusaddiqu bil Quran fi nafsihi wa ya'lamu annahu haqqun walakinahu yu'anidu bit takdzib wa fariqun yashukku fihi la yusaddiq fihi hadha fil hal. Maksudnya orang-orang musyrikun ketika mana mereka mendengar Al-Quran, mereka terbagi pada 2 kelompok. Kelompok yang membenarkan Al-Quran, ia memang datang dari Allah, tetapi mereka ini ego lalu mendustakan. Mereka mendustakan Al-Quran dalam keadaan mereka percaya. Macam gini tuan, kita kalau tak syukur. Orang tu cakap betul pun kita kata bohong. Sebab kita kata bohong? Apakah kerana benda tu bohong? Tak. Kerana kita ego. Saya tak percaya. Walau jelas terang lagi bersuluk. Walaupun dia punya terang bagaikan matahari di dada langit. Jelas. Kita tetap berkata bohong sebab kita tak suka. Perangai manusia itu ada. Membenarkan dan membohonginya kerana ego. Ini hal orang musyrik Mekah. Dan yang kedua kata Allah Ta'ala, di kalangan musyrik Mekah, dan ini di kalangan manusia, wa minhum man la yu'minu bih. Di kalangan mereka ada yang secara asal tak percaya. Maksudnya memang mereka ragu-ragu, mereka tak percaya langsung.
Ini di kalangan orang-orang yang benar-benar jahil. Orang-orang yang benar-benar tertipu. Ini mauqif dan ini kita katakan attitude atau sifat kalangan musyrik Mekah ketika mana mendengar Al-Quran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Allah kata, wa in kadzabuka, kalau mereka mendustakan wahai Muhammad. Fakul, ginilah. Sebab dah tak guna kita bercakap, mereka tahu benar tapi mereka tetap ingin mendustakan. Kalau begitu fakul, katakan pada mereka, li amali, tak apalah, saya buat apa yang saya diperintahkan. Walakum amalukum, kamu buatlah apa yang kamu percaya tu. Antum bari'una mimma a'mal, kamu tak ada kena mengena dengan apa yang aku lakukan. Wa ana bari'um mimma ta'malun, dan aku tak ada kena mengena dengan apa yang kamu lakukan. Baik, di sini Allah Ta'ala memberi hiburan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tuan-tuan, bila kita sampaikan kebenaran, orang tak nak terima, orang tak nak dengar, orang menolak, orang membohongi, maka kita telah jalankan perintah Allah menyampaikan. Tabligh risalah Allah, kita dah beri amaran, kita dah beri peringatan, maka masing-masing akan menanggung perbuatan masing-masing. Hal tuzzauna illa bima kuntum taksibun. Semua orang akan dibalas mengikut apa yang mereka lakukan. Ya, memang sampai saat tuan-tuan sekalian, kita akan rasa sifat tanggungjawab kita menjadikan kita kecewa kalau orang tak nak terima. Kita rasa bertanggungjawab untuk menjelaskan suatu kebatilan. Kita rasa bertanggungjawab untuk menjelaskan suatu kesesatan. Kita bertanggungjawab untuk menjelaskan kebenaran. Tapi waktu manusia tolak. Dan tolak mereka pula tanpa hujah. Tolak mereka pula kita tahu ini kerana ego. Maka apa yang perlu kita lakukan? Melainkan kita berkata, tak apalah, saya dah beritahu. Kamu tanggunglah apa yang kamu buat. Dan aku akan mendapat balasan dengan apa yang aku lakukan. Masing-masing kita mendapat balasan masing-masing. Tunggu je lah. Kemudian Allah Ta'ala mengajar Nabi SAW dengan berkata, wa minhum, di kalangan mereka wahai Muhammad, man yastami'una ilaik, ada yang dengar kamu cakap. Baca Quran, tak kau dengar. Tetapi mereka tidak mau mentadabburinya. Mereka cuma dengar, tapi tidak mau berfikir, tidak mau tadabbur. Tidak mau mendengar dengan sungguh-sungguh. Tidak mau mendengar dengan, kita katakan, dengan berfikir akan kebenaran yang ada di dalamnya. Maka perumpamaan mereka, kata Allah Ta'ala, samalah seperti orang yang pekak. Contoh, kalau orang pekak, kita cakap pun dia tak akan faham. Dia pekak. Kan dia tidak mau mendengarnya dengan betul. Wa minhum man yastami'una ilaik afa anta tusmi'us sum. Apakah kamu mampu wahai Muhammad mendengarkan orang pekak walau kanu la yaqilun? Terutama pula mereka memang tak nak faham. Kata mereka dengar. Nabi Muhammad baca dengar. Tapi mereka mengambil sikap tidak mau faham. Mereka mengambil sikap macam orang pekak. Dengar. Tapi tidak mau beri perhatian. Kedengar. Pekak macam kita nasihat orang degil-degil ni. Cakap. Dia dengar tak? Dengar. Tapi dia tak buat satu tindakan. Kata Allah, wahai Muhammad, kalau orang tu pekak, apa yang kamu boleh buat? Dah pekak. Cakap pun tak guna. Terutama mereka pula tidak mau menggunakan akal mereka. Pekak campur tak nak guna akal. Ya, kalau pekak lalu faham bahasa isyarat tak apa. Mereka tidak mau menggunakan akal mereka. Wa minhum, dan di kalangan mereka, man yanzuru ilaik, ada yang kagum dengan kamu. Ada satu puak pula kagum. Memang kagum Muhammad cakap fasih. Al-Quran itu benar-benar mukjizat. Mereka kagum. Tapi kekaguman mereka tak cukup. Sebab mereka tidak mengkaguminya dengan tujuan untuk membersihkan diri mereka. Kegaguman mereka sebagaimana kagum orang bila tengok sesuatu yang ajaib. Kagum. Lepas tu lagi. Macam kita pergi ke pulau lawa, kita pun kagum. Lepas tu balik rumah. Kita tengok bunga. Lawanya bunga ni. Kagum. Lepas tu habis. Kekaguman yang tidak memberi apa-apa kesan kebaikan kepada kita. Sebab itu kata Allah, wa minhum man yanzuru ilaik, ada yang kagum padamu wahai Muhammad. Afa anta tahdil tapi mereka bersifat buta. Kenapa Allah Ta'ala sebut sifat buta? Kerana mereka tidak melihat sesuatu dengan sebenarnya. Kalau mereka melihat sesuatu dengan sebenarnya, nescaya mereka dapat mengambil manfaat. Tapi yang seorang pekak, yang seorang pula buta. Afa anta tahdil umya walau kanu la yubsirun. Kamu tidak mungkin boleh beri petunjuk kepada orang buta.
Dan walaupun mereka celak dengan mata pandangan mereka, tapi buta hati mereka. Tak boleh buat apa ni. Yang tadi pekak, gambaran secara zahir. Atau yang tidak mau berfikir, macam pekak. Sebab tu kita mengaku awak ni macam pekak. Saya dah cakap tak dengar juga, macam pekak. Sebab dia tak mau berfikir untuk mengubah. Yang satu lagi pula, dia tengok, dia kagum. Tapi dia tidak menggunakan apa yang dilihatnya untuk mengambil iktibar dan pengajaran. Dia dengar cerita-cerita kebinasaan, dia melihat tempat-tempat di mana kaum-kaum dibinasakan, tapi dia melihat cuma kagum. Macam kita tengok Fir'aun, kagum. Peninggalan Fir'aun, kagum. Tapi pandangan itu tidak menjadi pandangan iktibar. Tidak melainlah orang yang mengaku Tuhan dah hancurlah. Tinggal kesan-kesan yang menunjukkan besarnya tamadun, tapi tamadun yang besar ini tidak mampu menyelamatkan dia daripada dibinasakan oleh Allah. Maka Allah menyebut dua kategori manusia ini. Yang pekak dan yang buta. Walau mereka dengar Al-Quran. Mereka dengar Al-Quran. Tapi oleh kerana sifat pekak dan sifat buta, mereka tak dapat apa pun faedah. Kerana itu tuan-tuan sekalian, bila Rasulullah menyebut di akhir zaman, Al-Quran cuba dibaca lepas tenggorokan. La yunajizu hanajirahu. Quran cuma melepas halqum. Mereka tak ambil iktibar. Bahkan mereka ini kata Rasulullah yang merukuna minad din, keluar dari agama Islam. Kama yang merukusahmu minar ramiyah, sebagaimana panah keluar daripada busuk laju. Yaqra'una al-Quran la yunajizu hanajirahu. Mereka baca Quran. Tapi tidak hanya melepasi halqum. Tak ada tadabbur. Sebagaimana berlaku pada musyrik Mekah. Dia juga berlaku pada umat akhir zaman. Yang mereka ini baca Quran, tapi mereka tidak tadabbur, hanya melintasi halqum mereka. Lepas itu mereka keluar dari Islam. Yaqtuluna al-muslimin wa yatrukuna ahlal awthan awathaniyin atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mereka membunuh orang Islam dan mereka bekerjasama dan membiarkan penyembah berhala. Ini kalangan munafikin, munafik. Ngaku Islam, baca Quran. Tapi Quran tadi tidak dipahami. Sebab itu musibah yang menimpa kepada orang-orang yang membaca Al-Quran ialah mereka tidak mahu tadabbur. Akhirnya dibaca ayat riba, dia ambil riba juga. Dibaca tentang ayat-ayat haram mengambil harta orang lain, dia ambil harta orang lain juga. Dibaca ayat haram mengambil harta anak yatim, dia makan harta anak yatim. Tapi baca Quran. Maka kelompok dan golongan ini yang takjub dengan Quran tetapi mereka tidak melihat dengan mata hati mereka. Maka semua kelompok ini kelompok yang gagal. Kata Allah, innallaha la yazlimun nas. Innallaha la yazlimun nas syai'a. Allah tak pernah zalim manusia. Walakin an-nas anfusahum yazlimun. Tapi manusialah yang menzalimi diri mereka sendiri dengan tidak mengambil iktibar daripada Al-Quran, dengan tidak mengambil pengajaran daripada Al-Quran, dengan tidak menggunakan akal, dengan tidak menggunakan pendengaran, dengan tidak menggunakan penglihatan mereka. Lalu mereka mendustakan Al-Quran. Dan mereka menyia-nyiakan nikmat akal yang Allah beri. Nikmat mata yang Allah beri untuk mendapat hidayah. Nikmat telinga yang Allah bagi. Maka patutlah mereka ini diazab pada hari kiamat. Dan Allah ketika mana mengazab mereka, Allah azab dengan keadilannya. Allah Ta'ala walau berkuasa mutlak. Boleh dia masukkan dalam neraka siapa yang dikehendaki. Tetapi Allah ada sunnatullah, Allah ada peraturannya. Antara peraturan Allah, maka siapa yang telah diberi nikmat dan tidak menggunakan nikmat untuk mengenali Allah, maka dia akan diazab. Namun azab Allah ini, Allah mengazabnya dengan adil. Allah Ta'ala tidak melampau azabnya pada benda dia tak buat. Yang dia kufur tadi, maka azab yang dikenakan seadil dengan kelakuan yang mereka lakukan. Baik, sesudah Allah menyebut tentang kelompok manusia dalam Al-Quran. Bila mereka menafikan tentang Al-Quran daripada Allah yang diturunkan pada Nabi Muhammad SAW, maka Allah menyebut hakikat sebenar, golongan-golongan penafik Al-Quran, sebahagian mereka Muhammad percaya, tapi mereka tidak mahu kerana kesombongan mereka, tidak mahu mengakui. Sebahagian mereka memang betul tak percaya langsung. Maka kedua golongan ini perumpamaan orang pekak dengan orang buta. Sebahagian ini mereka yang mendengar dengan takjub, yang mendengar, yang nak dengar tapi macam pekak buta, kita tak boleh buat apa-apa. Mereka tidak mau berfikir. Kemudian Allah menyebut antara sebab
Mereka kufur pada kebenaran sebab mereka menganggap dunia segala-galanya. Mereka menganggap dunia yang mereka tinggal sekarang akan bertahan lama. Bahkan akan menjadikan mereka kekal di sini. Walaupun mereka tengok ramai yang dah mati. Tetapi wasangka mereka terhadap dunia tidak pernah berubah. Orang-orang kafir, orang-orang yang tidak beriman pada Allah, yang tidak benar iman pada Allah, mereka tetap menyangka dunia lah tempat yang mereka akan meraih kebahagiaan. Mereka tak percaya ada tempat lain. Tak percaya. Dan mereka percaya satu-satunya nak bahagia, mesti mereka bahagia di dunia. Walau dengan apa cara pun, menipu atau sebagainya, mereka perlu bahagia di dunia. Realiti mereka tengok. Realiti yang mereka sedari dengan kematian demi kematian, musibah demi musibah. Ketakutan demi ketakutan, kebimbangan demi kebimbangan, wabak demi wabak, peperangan demi peperangan. Watak-watak manusia yang mengelirukan. Mereka faham ini semua. Ini pentas dunia yang penuh dengan perkara-perkara yang menakutkan, menyedihkan, membimbangkan. Mereka tahu, tapi mereka terus meletakkan pengharapan palsu mereka. Mereka tahu waktu berjalan di tengah panas, yang jauh kelihatan tu air bukan air. Tapi mereka terus menyangka dan melihat bahawa fata morgana itu air. Mereka terus untuk terus berjalan depan sampai mereka lelah kematian. Itulah buruan manusia yang cintakan dunia. Maka Allah sebut dunia. Wa yawma yahsyuruhum. Ingat pada hari nanti kami himpunkan semua manusia. Ka'allam yalbasu illa sa'atan minan nahar yata'arafuna bainahum. Barulah mereka menyadari dunia yang dulu mereka hidup cuma satu saat. Satu detik yang mereka hanya sempat mengenali cukup setakat tu. Setakat tanya nama apa, duduk mana, habis. Tuan-tuan, bila disebut tentang dunia ini cuma sa'atan minan nahar, 1 jam daripada siang hari atau 1 saat daripada siang hari. Untuk menunjuk sebab kenapa tak sebut 1 saat daripada malam hari? Kan biasa malam hari orang tidur. Ni cerita hari yang memang kita sibuk. Siang hari kita buat banyak aktiviti, kita mesyuarat, kita hiking, kita itu, kita ini. Kita rasa siang itu panjang. Maka Allah Ta'ala katakan bahawa mudah hidup di dunia. Sebab itu Allah menggunakan perkataan yalbathu, al-lubsu. Al-lubsu ni tuan-tuan maknanya singgah sekejap. Singgah sekejap. Walau bagaimanapun kalau orang tu cerita umur di atas dunia 1000 tahun, bila dibandingkan dengan akhirat dia jadi kecil, sikit. Umpama gini tuan-tuan, gajah tu kan dah besar. Berapa berat gajah jadi mata besar. Lalu kita pun banding ikan paus. Kita nampak gajah tu kecil. Kecil. Baik, bumi ni kan besar. Lalu kita bandingkan dengan matahari, kecil. Apa pun yang kita nampak besar, lalu kita cuma bandingkan yang lebih besar, lalu kita pun nampak benda tu kecil. Kita naik kereta kita ni rasa macam dah besar. Tapi duduk sebelah pesawat, kapal terbang, rasa kecil kereta. Macam semut. Macam anak semut. Begitu kalau kita dapat melihat bagaimana perbandingan mudah Allah tunjuk. Baik, ini dunia. Berapa tahun tuan-tuan hidup kat dunia? Katakan 80 tahun. Katakan tuan-tuan pegang rekod manusia tertua di dunia yang masih hidup. Masih hidup. Lalu kita bandingkan umur akhirat. Dia tetap sedikit, cuma 1 saat. Cuma beberapa second. Yalah akhirat tu bukan 1000 tahun. Bayangkan sehari di akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia. Dan akhirat tu bukan sehari. Ia berkekalan dan tak ada lagi orang kembali, dunia dah hancur. Allah nak beritahu tak ada orang kembali lagi ke dunia, Allah hancurkan dunia. Kenapa Allah tak kekal je dunia? Yang cuma matikan orang je cukup dah. Dunia tak perlu dihancurkan. Kerana Allah nak beritahu bahawa manusia mustahil kembali ke dunia kerana itu aku hancurkan. Kamu takkan kembali selama-lamanya. Sebab aku dah hancurkan dunia. Sebab itu bila cerita kiamat ialah proses kehancuran dunia. Nak beritahu kita tak akan duduk kat dunia ni. Kita akan berada di hari akhirat. Di alam akhirat. Dan bandingkan alam akhirat dengan selama mana pun dunia cuma 1 saat yang kita mungkin sempat kenal mengenali. Cuma sempat kenal nama kereta, sempat kenal nama bunga, sempat kenal nama itu, nama ini. Akhirnya kita rasa 1 detik yang kita cuma baru ta'aruf dengan dunia, belum menikmatinya. Baru nak kenal. Qad khasira alladhina kazzabu biliqa'illah wa ma kanu muhtadin.
maka rugilah orang-orang yang nanti pulang akhirat dalam keadaan dia mendustakan Allah. Mendustakan segala perintah Allah yang dibawa oleh Rasulullah. Mendustakan pahala, mendustakan syurga, mendustakan pertemuan dengan Allah. Mendustakan dosa, mendustakan azab. Mendustakan kebahagiaan akhirat kelak. Mendustakan bahawa dunia ini akan kiamat dan hancur. Ruginya dia, bayangkan rugi dia. Kata dia kalau gini kita cerita kat orang. Kita beritahu dia, awak nak tak melabur ni, syarikat ni baru nak naik. Tapi potensinya luar biasa. Yang cakap ni ialah pakar pelaburan. Yang cakap ni orang tak pernah kencing, tak pernah bohong. Tak pernah kencing orang maksud saya. Tak pernah bohong. Kita tak ada lah. Tak ada. Tiba-tiba sahannya melonjak naik. Menyesal tak orang tu? Menyesal. Dulu kita cerita ada kisah motor Honda. Bila motor Honda ni ditawarkan kepada orang kaya Melayu. Melayu tak nak. Kerabat dia Raja Kedah. Dia tak nak. Dia kata tak ada potensi. Maka ada seorang ni, dia rasa ada potensi. Dia ambil. Akhirnya lekat nama dia. Bongsi Honda. Dia ambil akhirnya laku banyak. Dia kaya raya. Yang seorang macam tak percaya potensinya. Maka dia menyesal tak nak. Yang ni dia percaya. Dia kumpul-kumpul duit untuk jadi ejen di Malaysia. Akhirnya dia pun kaya. Ni cerita iktibar. Walaupun dia mati habis gitu juga. Iktibar. Saya beri analogi atau perumpamaan. Ini seorang rasul yang cakap benar cerita akhirat untuk. Dunia ni sekejap. Kita nak hantar harta kita ke akhirat. Kita nak raih pahala sebanyak mungkin. Lalu orang mendustakan, membohonginya. Kata nanti pada hari akhirat kelak dia dihimpunkan. Dia tahulah nilai dunia. Maka kata Allah, qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah. Rugi sungguh-sungguh orang yang mendustakan pertemuan dengan Allah. Wa ma kanu muhtadin, dan disebabkan mereka tak dapat hidayah. Allah rugi. Barulah mereka tahu nilai hidayah. Kemudian sesudah Allah Ta'ala menyebut tentang nanti dibangkitkan nanti hari kiamat. Kepada siapa? Baik kepada pendusta Al-Quran, pendusta Islam, pendusta ajaran Islam. Baik, kita nak cerita tentang mati. Sebab pengetahuan kamu tentang hidup hanya berakhir pada usia pencing. Itu dia. Kata, cakaplah. Saya dengar ni, otai bilioner dunia bercakap tentang ekonomi. Saya suka dengar dia orang bercakap. Tetapi dia akan putus pada perkataan bila kita mati. Dan kita tak ada apa lagi. Dia bercakap bahasa sama sebab asas dia tak percaya pada hari akhirat. Bayangkan dia himpun segala harta. Lalu bila mati dia tak ada apa lagi. Dia stop kat situ ilmu dia. Dzalika mablaghuhum minal ilm. Begitulah kesudahan ilmu. Setakat tu ilmu. Sebab tu kata Allah, jangan kamu bersama dengan orang-orang yang ilmunya singkat ini. Yang cuma nampak dunia, dia tak nampak akhirat. Kan itu Allah akan cerita bagaimana keadaan akhirat. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzi na'iduhum. Sesungguhnya kami wahai Muhammad akan tunjukkan kepada kamu wahai Muhammad. Ba'dal ladzi na'iduhum. Sebahagian amaran kami pada mereka. Aw natawaffayannaka. Ataupun wahai Muhammad kalau kau mati, kamu tak sempat tengok orang kafir diazab oleh Allah, fa ilaina marji'uhum. Si kafir-kafir ini akan dikembalikan pada Allah. Sumallahu syahidun ala ma yaf'alun. Dan Allah menjadi saksi atas segala pembohongan mereka kepada perintah Allah. Wa likulli ummati rasul. Dan Allah menjelaskan setiap umat dia ada rasul. Fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qist. Bila datang rasul-rasul mereka, maka diputuskan antara mereka dengan benar. Wa hum la yuzlamun, tanpa mereka dizalimi. Wa yaqulun, dan perangai mereka sama. Mata hadzal wa'du in kuntum sadiqin. Seolah-olah isu ini bukan isu penolakan orang kafir pada Nabi Muhammad saja. Isu ini sebenarnya penolakan semua orang yang mendustakan perintah Allah kepada semua rasul-rasul yang pernah diutuskan. Muhammad cerita pendustaan mereka padamu, bukan kamu seorang. Tapi setiap kami hantar rasul. Watak sama. Artinya Nabi Allah Nuh pun sama kaum dia. Nabi Allah Syuaib pun sama. Nabi Allah Lut pun sama. Nabi Allah Saleh pun sama kaumnya. Dan mereka bercakap dengan dialog yang sama. Mereka kata, wa yaqulu, mereka akan kata, mata hadzal wa'? Bila yang kata kami akan dimusnahkan, kami akan dihancur, turun bala, bila? Mereka mencabar nabi-nabi. In kuntum sadiqin, kalau betul lah kamu ni, walau mereka tahu nabi-nabi dan rasul tak pernah bohong. Cuma tuan-tuan, orang yang tak pernah bohong, ada benda
Dia tak boleh dibenarkan kerana ia bercakap pada suatu masa yang akan datang. Kamu tengok nanti. Tapi asas kepercayaan mereka tak pernah bohong. Ini pada Nabi dan Rasul. Kul, katakanlah pada mereka. La amliku li nafsi dharran wala naf'a. Menurunkan azab ini bukan milik aku. Aku tak memiliki sesuatu pun untuk beri mudarat atau manfaat. Illa masya Allah. Ia kehendak Allah. Aku katakan kalau kamu tidak dengar, tidak ikut perintah Allah, maka kamu akan dihukum oleh Allah. Kalau kamu dengar, kamu beriman, kamu akan dapat banyak faedah dunia dan akhirat. Lalu orang kafir kata, bila? Muhammad jawab kepada mereka, urusan itu bukan urusan aku cuma beritahu. Urusan itu bila sampai waktunya, maka Allah yang akan lakukan, bukan aku. Kalau aku yang memiliki azab, kamu dah habis. Bukan aku yang memiliki azab, kata Rasulullah. Kulla amliku li nafsi dharra. Bukan milik privasi aku untuk menurunkan mudarat atau manfaat. Illa masya Allah, melainkan dengan kehendak Allah. Li kulli ummatin ajal. Dan setiap umat itu ada ajal. Baik, kalau kamu tak nak tengok kemusnahan bentuk lain, ketahuilah setiap orang akan mati. Setiap orang akan mati. Cukuplah kematian itu sebagai satu amaran yang pasti yang kamu tengok selalu. Kata orang-orang ni, waktu dia menolak kebenaran, dia ingat macam dia tak mati. Bila kita kata, kalau sekiranya makan riba, nanti azab neraka, rasuah azab neraka. Bila azab neraka? Ada yang makan riba beritahu kena azab. Maka apa jawapan kita? Ginilah, kita semua akan mati. Dan setiap orang akan sampai waktu mati dia. Kerana golongan-golongan pendusta ini, mereka akan lemah bila bercakap tentang mati. Kerana mereka tahu mati menjadikan mereka tidak akan lagi mampu untuk sombong dan berbangga. Sebab ini waktu manusia paling lemah. Kata Allah, likulli ummatin ajal. Setiap umat ada ajal. Idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila sampai ketentuan ajal, tidak boleh dipercepatkan, tidak boleh dilambatkan atau dipercepatkan. Kul ara'aitum, katakanlah wahai Muhammad kepada mereka, ara'aitum, apa pandanganmu? In atakum azabuhu, kalau sekiranya datanglah azab Allah, bayatan pada waktu malam. Bayat ketika mana kamu tidur malam. Au naharan, atau ketika siang. Maza yasta'jilu minhum mujrimun. Baik, ada tak jalan keluar kamu nak lagi? Baik, kamu cabar aku. Bila azab Allah? Baik, soalan pertama, kita semua akan mati. Jawapan pertama. Jawapan kedua, baik, kalau turun azab, kamu nak lari ke mana? Katakan nanti Allah turunkan banjir, nak lari ke mana? Cuba, apakah kamu sudah ada planning? Kamu sudah ada perancangan nak lari dari azab Allah? Kalau ada, sila beritahu. Kata manusia tidak pernah merancang bagaimana nak keluar daripada musibah yang menimpa mereka kerana musibah yang datang mengejut. Tetapi bila berlaku gempa bumi, ada jalan keluar? Tak ada. Akhir tunggulah mati, hidup. Tetapi bila berlaku banjir besar, apa planning kita? Dan namanya banjir besar, kita letak bot pun tenggelam. Penyelamat kita pun tak selamatkan kita. Maka apa persiapan? Allah suruh Nabi tanya orang kafir, orang yang mencabar azab Allah, baik, kalau turun azab Allah, malam atau siang hari, apakah kamu ada jalan keluar? Sila jawab. Athumma, ataupun idza waqa'a amantum bih, bila dah berlaku barulah kamu nak percaya. Kata dah. Bila berlaku, percayalah kami. Pertama tanya, ada jalan keluar kalau diturunkan. Yang kedua, nanti kalau berlaku kamu akan percaya. Al-an, sekarang. Wa qad kuntum bihi tasta'jilun. Ini yang dulu yang kamu minta disegerakan. Tentu pelik dah ni orang kafir dan sewaktu dengannya. Bila bercakap kebenaran, mereka sentiasa mencabar. Kalau betul macam dia cakap, turun azab. Walau kalau mereka minta hidayah kan bagus. Kalau betul macam dia cakap, biar Allah beri hidayah pada kamu. Tapi mereka mencabar supaya Nabi datangkan azab. Thumma qila lilladzina zalamu. Kemudian ketika mana turunnya azab, akan dikatakan kepada orang yang zalim itu, dzuqu azabal khuld. Rasakan azab yang kekal. Hal tuzzauna illa bima kuntum taksibun. Kamu dihukum disebabkan perbuatan kamu. Kami tidak berlaku zalim pada kamu. Kamu dihukum dengan sebab perbuatan kamu mendustakan Rasul, mendustakan Allah, mendustakan Rasul, mendustakan Al-Quran, mendustakan hari kebangkitan dan mendustakan azab yang dijanjikan. Wa yastanbi'unaka ahaqqun hu. Nanti Muhammad bila kamu cakap macam tu,
Mereka mula rasa macam, betul ke akan datang azab? Tapi bila Rasulullah menyampaikannya dengan tegas, prinsip. Kerana orang yang yakin, dia bercakap sesuatu, dia tak akan teragak-agak. Nanti akan datang, nanti akan datang, nanti akan turun. Lalu kerana ketegasan itu menjadikan mereka mula goyang. Wa yastanbi'unaka, mereka ulang tanya, ahakun hu, ya ke? Ya ke? Kul, katakan, dia dalam balaghah boleh ni, betul lah. Kalau kita cakap betul. Ia bercakap pada benda yang mereka asal tak percaya. And then bila kita terang, lalu mereka mula goyang. Lalu waktu itu bila kita kata, ya, kita tak kata na'am. Wa Rabbi, ya, demi Tuhanku. Nabi bersumpah pula. Allah memerintahkan Rasulullah supaya bersumpah. Wa Rabbi ni sumpah, demi Tuhanku. Nabi Muhammad SAW bercakap benar, kemudian dikuatkan dengan sumpah, kuat. Wa Rabbi innahu lahaq, ya, sesungguhnya ia benar. Datang adat taukid banyak. Pertama, qasam. Yang kedua, kita katakan perkataan taukid, inna. Yang ketiga, dia ada lam taukid, lahaq. Wa ma antum bimu'jizin. Dan waktu itu kamu tidak akan ada jalan keluar, kamu tidak boleh lepas diri. Walau anna likulli nafsin zalamat ma fil ard. Nanti pada hari kiamat, orang-orang yang zalim dahulu di dunia, laftadat bih, kalau mereka dapat menebus diri mereka, mereka pasti menebusnya. Dengan segala harta yang mereka ada, anak pinak, keturunan, kabilah, mereka pasti buat. Sebab dahsyatnya azab kami. Wa asarun nadamah, mereka menyembunyikan penyesalan yang dalam mereka. Lamma ra'ul azab, bila mana mereka benar-benar melihat azab. Wa qudiya bainahum bil qist, namun semuanya ini diputuskan dengan sifat keadilan Allah. Wa hum la yuzlamun, mereka tidak dizalimi. Allah nak beritahu, walaupun kamu jahat, kamu buruk, kamu engkar, Allah tetap hukum kamu dengan keadilan. Allah tidak melampau dalam hukumannya kepada kamu. Walau kamu jahat, syirik pada Allah. Ala, ketahuilah. Inna lillah, sesungguhnya hanya bagi Allah. Ma fis samawati wal ard, apa saja makhluk di langit dan di bumi. Ala, ketahuilah. Inna wa'dallahi haq, sesungguhnya janji Allah itu benar. Walakin, tetapi aktsaran nas, kebanyakan manusia, la ya'lamun, tak tahu, kerana jahil. Wa huwa yuhyi, dan dia Allah. Yuhyi, yang menghidupkan. Wa yumit, yang mematikan. Wa ilaihi turja'un, dan kepada ini dikembalikan. Bila Allah menyebut tentang apa yang berlaku hari kiamat, gambaran orang-orang yang mendustakan, azab yang akan menimpa mereka, dan mereka diadili dengan seadil-adilnya, maka Allah Ta'ala menyebut, Tuhan yang mendatangkan azab ni siapa? Tuhan yang baginya, yang memiliki semua langit dan bumi. Tuhan yang janjinya sentiasa benar. Tuhan yang menghidupkan dan yang mematikan. Dan kepadanya kamu semua dikembalikan. Bukan patung-patung kamu. Yang tidak menghidupkan, tidak mematikan. Yang tidak memiliki apa-apa, apa di bumi, apa di langit, tak milik apa-apa. Yang tidak pernah mengancam apa-apa. Ni patung-patung berhala, dia tak pernah mengancam. Kalau tak sembah aku bakar kamu. Tak pernah. Dah jenis patung, tak boleh bercakap. Tapi Allah yang janji, sama ada janjinya berupa pahala atau janjinya berupa azab, ia benar akan berlaku. Kenapa? Kerana Allah ni milik semua. Kenapa? Kerana Allah yang menghidupkan dan mematikan. Kenapa? Kerana kamu semua dikembalikan pada Allah. Kerana itu Allah itu benar. Allah berhak dan benar dalam menghukum kamu, kerana kamu semua akan kembali pada Allah. Dan di sisinya segala-galanya. Lihat bagaimana Allah Ta'ala memberi gambaran demi gambaran. Supaya manusia jelas. Penolakan mereka ialah penolakan yang tidak ada asas. Lebih kerana bersifat ego atau kebodohan yang tidak boleh diubah. Disebabkan mereka sendiri tidak mahu mencari jalan petunjuk. Dan ini Allah sebut dalam ayat yang lain. Faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Siapa yang nak beriman, maka dia pasti akan menemui imannya. Tapi siapa yang kekal memiliki kekufuran, dia pasti terus tenggelam dan karam dalam kekufuran. Wallahu bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.